Kita dikejutkan baru-baru ini dengan konsert liar yang dianjurkan oleh kerajaan Saudi Arabia di Riyadh. Mereka menghalalkan konsert nyanyian atas pentas dan para ulama' wahabi menghalalkan perbuatan tersebut berasaskan hadis dari kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Ini akan ma'ruf pada orang Arab pada masa yang lalu. Ia akan wujud pada zaman Nabi Al-Islam dan hadis yang sahih yang tidak dapat dijawab oleh seseorang حديث بوب له البخاري رحمه الله تعالى بقوله باب سنة سنة العيدين لأهل الإسلام جميل باب سنة, سنة العيدين جميل. لأهل الإسلام ثم ذكر حديث عائشة رضي الله تعالى عنها والجاريتين التي كانت تغنيان بهذا النص تغنيان ورأى النبي عليه الصلاة والسلام امرأة فقال لعائشة تعرفين من هذه قالت لا قال هذه قينة بني فلان يعني مغنية بني فلان مطربة

Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bertemu denganku sedangkan aku mempunyai pun dua orang hamba perempuan yang menyanyikan lagu Buat qad 'alal firashi wa hawwala wajhahu wa daqala Abu Bakr fantaharani maka baginda berbaring di atas katil memalingkan wajahnya dan Abu Bakar pun masuk lalu menegurku bukan nabi yang menegur tapi Abu Bakar yang menegur sepatutnya nabi yang menegur waqala Mizmarat Syaitan, pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Bakar berkata seruling Syaitan di sisi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam hadis ini Abu Bakar pula yang lebih a'lam lebih mengetahui hukum berbanding Nabi. Akbala Alaihi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fakallah. Daquma. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendekati Abu Bakar dan berkata, biarkanlah mereka. Nabi pula mengizinkan kemungkaran Demikianlah kitab yang diperkenalkan kepada umat Islam Sebagai paling sahih selepas Al-Quranul Karim Menghina Nabi Muhammad SAW Hadis ini kemudian bersambung lagi Tentang Nabi dan Aisyah menonton tari menari Wakana yawma aiden Darqi Wal walhirabi Hari itu adalah hari raya orang Sudan bermain pedang dan perisai. Fa imma sa'altu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa imma qala tashtahina tanzurina. Anta aku yang meminta atau nabi yang bertanya kepadaku, apakah engkau ingin menontonnya? Nabi mengajak Aisyah menonton tari menari orang Sudan. Fa qultu na'am fa aqama ni wara'ahu qaddi ala qaddihi wa huwa yaqulu dunakum ya bani arfidat hatta idza maliltu Aku menjawab, ya, maka aku didirikan di atas belakang baginda. Dan pipiku dekat dengan pipi baginda. Baginda pun bersabda, lagi wahai Bani Afridah sehingga aku menjadi bosan. Qala hasbuki qultu na'am qala fadhhabi. Nabi bertanya cukupkah? Aku menjawab ya. Maka baginda pun bersabda, "Pergilah." Hadis dari kitab Sahih Bukhari ini menjadi sandaran kepada pengikut ajaran Ahlu Sunnah bahawa nyanyian wanita itu tidak haram walaupun hukumnya diperselisihkan kita lihat dalam musabaqah al-Quran perempuan pun boleh bertanding begitu juga nyanyian wanita di kaca televisyen dan di corong radio masih berkumandang dalam kitab al-Mughni Ibn Qudamah menulis wa ikhtalafa ashabuna fil ghina fa dhahaba Abu Bakr al-Khallal wa sahibuhu Abu Bakr Abdul Aziz ila ibahatihi Sahabat-sahabat kami berselisih tentang nyanyian Maknanya ada pendapat yang boleh dan ada pendapat yang tak boleh. Abu Bakar Al-Khalal dan sahabatnya Abu Bakar Abdul Aziz berpendapat nyanyian dibolehkan. Wa bi man dhahaba ila ibahatihi min ghairi karahatin. Sa'ad bin Ibrahim wa kathirun min ahli al-Madinah wal Anbariy lima ruya an Aisyah qalat kanat indi jariyatani tughniyani. Di antara mereka yang berpendapat nyanyian itu harus tanpa pantahan ialah dari Sa'ad bin Ibrahim. Ramai penduduk Madinah dan Al-Albari. Apabila Aisyah meriwayatkan hadis, katanya aku mempunyai dua orang hamba perempuan yang menyanyi. Padahal jelas Abu Bakar berkata nyanyian itu adalah mazmur syaitan iaitu seruling syaitan. Dalam kitab Suhaim Muslim, Abu Bakar berkata, Abi mazbur syaitan fi baiti Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apakah ada seruling syaitan dalam rumah Rasulullah? Rasulullah pula menyokong seruling syaitan nauzubillah min zalik. Sahih Muslim mendakwa Rasulullah bersabda, "Ya Abu Bakar, inna li kulli qaumin aidan wa hadha Wahai Abu Bakar, setiap kaum ada perayaan dan ini adalah hari raya kita. Hadis ini menunjukkan hari raya dibolehkan ada konsert bahkan tari menari dilangsungkan dalam masjid. Riwayat dalam kitab Sahih Muslim daripada Aisyah, jaa habasyun yarfinuna fi yaumi aidin fil masjidi Pada <primerağa> anin <age> Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa ra'si 'ala man kibihi fa ja'altu anzuru ila la'ibihim hatta kuntu ana allati ansarifu 'anil nadhari ilaihim. Orang-orang hapsyah datang tari menari dalam masjid, dalam masjid tuan-tuan sekalian. Pada hari raya Nabi memanggilku dan meletakkan aku atas bahunya agar aku memandang ke arah permainan mereka sehingga aku yang berpaling daripada memandang mereka tari menari dalam masjid tuan-tuan sekalian dan Nabi membiarkan itu semua terjadi. Inilah dia hadis dalam kitab Sahih. dalam kitab masailul imam Ahmad bin Hanbal diriwatkan Abdullah anak kepada Ahmad bin Hanbal berkata ayahnya mendengar Yahya bin Sa'id al-Qattan berkata law anna rajulan amila bi kulli rukhsati bi qawli ahli al-Kufati fi an-nabidh wa ahli al-Madinati fi as-sima'i ya'ni al-ghina wa ahli Makkah fi al-muta'ati aw kama qala abi kana bihi fasiqan seandainya seorang laki-laki bertindak dengan segala kebebasannya mengikuti apa yang dikatakan oleh penduduk Kufah tentang arak nabidh penduduk Madinah tentang mendengar iaitu nyanyian dan penduduk Mekah tentang nikah muta'ah atau seperti yang dia katakan maka ia akan menjadi orang yang fasik. Jelas pendapat hukum nyanyian bagi penduduk Madinah adalah harus sedangkan bagi Yahya bin Said adalah fasik. Apa boleh buat? Hukum nyanyian, konsert, tari menari diambil dari kitab-kitab sahih al-sunnah tapi memandangkan kedudukan tinggi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Riwayat Ahlu Sunnah tentang Nabi hadir melihat tarian dalam masjid dan membiarkan nyanyian dalam rumahnya tidak selaras dengan kedudukan dan martabat baginda sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala. Sebagai kesimpulan, pertamanya umat Islam yang manakah tergamak menisbahkan kemungkaran kepada Rasulullah. Oleh kerana pengikut penetik kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim mempercayai kesahihan kedua-duanya maka tidak diragukan lagi bahawa mereka mempercayai kepalsuan dan fitnah terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa wasallam mustahil baginda tidak menghalang wanita menyanyi dalam rumahnya bagaimana mungkin ada wanita ajnabi dalam rumahnya dan baginda membenarkan mereka masuk bagaimana mungkin nabi menyokong nyanyian bagaimana mungkin masjid sebagai rumah ibadat menjadi tempat tarian menari dan yang kedua di dalam riwayat Abu Bakar hairan dengan kehadiran seruling syaitan di rumah Nabi. Ini menunjukkan bahawa perbuatan menyanyi itu sebenarnya tidak sah dan tercela. Ketiga, umat Islam meyakini bahawa Nabi adalah sebaik-baik penciptaan dan paling berilmu di kalangan mereka. Maka bagaimana mungkin Abu Bakar membentah seruling syaitan dan Nabi tidak mencegah mereka sebaliknya menyokong mereka. Pada akhir sekali, saya berpendapat bahawa hadis tersebut menghina Nabi Muhammad SAW. Ia bertentangan dengan hadis yang diriwatkan oleh Imam Hakim Nishaburi, riwayat daripada Abdul Rahman bin Auf yang berkata, Tabki ya Rasulullah wa anta tanha anil buka. Engkau menangis wahai Rasulullah sedangkan engkau melarang tangisan. Ola inni lam anha anil buka'i. Baginda pun bersabda, aku tidak pernah melarang tangisan. Walakin nani nahi itu an sautaini ahmaqaini fajiraini. Tetapi aku melarang dua suara yang bodoh dan maksiat. Qautin aindan nagamati lahwin wala'ibin wa mazamir syaitan. Suara pada nada hiburan, permainan, seruling syaitan. Dan suara tak kala malapetaka menanda. Hiburan, permainan dan seruling syaitan adalah dilarang oleh Rasulullah. Maka hadis dalam kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim itu bertentangan dengan hadis ini. Atau kita lihat pada ayat Al-Quran وَالَّذِينَ hum عَنِ اللَّقْوِي مُعْرِضُونَ Dan orang beriman itu berpaling dari perbuatan yang lagar atau perbuatan yang sia-sia. Sudah tentu Nabi Muhammad SAW berselari dengan Al-Quran. Nabi yang kita faham tidak mendengar dan membiarkan nyanyian wanita. Jauh sekali membiarkan tari menari dalam masjid. Justru itu hendaklah kita ubah minda, tinggalkan kefanatikan. Hendaklah kita semak segala matan dalam hadis sahih Bukhari dan Muslim. Jangan terima bulat-bulat walaupun sahih dari segi sanat. Namun ia tidak terlepas dari kritikan-kritikan. Kerana di zaman Bani Umayyah banyak sekali hadis-hadis palsu dicipta dan rakyat dipaksa untuk menerimanya.